Muhammad Aziwa La Ila Aiyawa La Ila Aiyawa La Ila Aiyawa La Ila Aiyawa Muhammad Aziwa La Ila Aiyawa Muhammad Aziwa Pandai. Jadi kamu harus ngomong sama Afwa. Saya. Afwa. So cute. Cemer. Ku 12 time to eat. Cuk. Time to eat. Alhamdulillah rezeki petang ni. Seperti biasalah lecikan daripada Deep Freeze Grill ni memang sedap. So saya dapat alhamdulillah, terima kasih. Macam biasa dia akan letak dalam bekas sejuk beku ni. Ini dia lecikan paling best. Tak kedekut. Alhamdulillah, thank you.